Kazuto dari Kazuto Garage, dan hari ini saya bersama sebuah kereta yang boleh kira antara kereta yang pertama atau model yang saya paling minati. Dari dulu saya pun mula dengan model ini juga. So hari ini kita juga bersama sebuah kereta yang sangat rare di Malaysia dan sangat special, dan kita bersama owner dia hari ini, Bo. Ya. Halo Bo. Ya. So Bo, nak cerita pasal kereta awak sikit. Boleh. Dah berapa lama awak pakai kereta ni? Saya pakai lebih kurang 2 tahun. 2 tahun. Okey. So ini model tahun berapa? Ini model tahun 99. Sembilan. Generasi Honda Accord yang berapa? Ke-6 tak silap saya. Ke-6 So ini kira H series yang last model. Last model lah. H series yang last model. Ini original Type R kan? Euro R. Ini body asal dia CF4. CF4, okey. Tapi kita dah convert fully CL1 lah. Oh, Euro R. okey. Euro Euro R. R. Chassis sama kan. Okey. So model ni awak dapat conversion sendiri ke atau awak dapat dah convert? Saya dapat kereta ni dia dah convert engine sajalah. Okey. Then selepas tu saya ambil kereta ni. Okey. Dan saya fully convert ke CL1 lah. Oh. Makna interior semualah, body kit. Jadi body kit semua saya dah masuk complete Mugen lah. Okey. Asal dia CF4, itu dia engine apa? Engine saya F20B. F20B juga. Ya. Dia twin cam juga kan? Twin cam juga VTEC. Yang warna biru head. Ya betul. Okey. Blue cover. Okey, so awak dah convert Type R, Euro R. Yang ni 2.2. Ya. Sekarang 2.2 manual. Manual. Berapa speed? 5 speed ya. So, okey. Saya pun dah tak boleh tahan ni, nak tengok lebih dekat lagi. Macam mana kita pergi tengok dekat lagi? Boleh. Okey, jom. Okay. Dari luar kita cerita sikit pasal keluaran Accord awak ni. Ya, So, Accord ni. apa yang awak sudah buat di bahagian luar? Okey, Accord ni asal dia datang body kit dia CF4. Okey. Jadi cuma previous owner dia dah convert engine complete CL1 Euro R. Okey. Okey, Masa then- tu hanya buat engine lah. Engine. Tapi yang lain semua dia tak sentuh. Engine seat lah, dengan seat saja. Okey. Lepas tu bila saya ambil kereta ni daripada dia, dan saya convert pergi body kit full CL1 tapi versi Mugen. Okey. Mugen version lah. Okey. Seperti yang macam sekarang ni semua lip dia apa semua Mugen punya lah, original dia lah. Okey, bukan seperti fiber. lip yang mana? Ini Mugen. Ini semua Mugen wheel arch. Itu Ash pun original Mugen Original Mugen. Original kereta ni dah ada wheel arch. Okey. Tapi Mugen punya dia lebih wide lah. Dia lebih wide lagi lah. So awak punya rim boleh pakai lebih keluar ke macam mana? Boleh pakai rim lebih offset. Offset lebih keluar lah. Okey. Yang kita nampak ni Ash dia memang dah aftermarket Mugen. Mugen. Lip dia masuk ke bumper original kan? Masuk ke bumper, just plug and play screw. Okey. Ini semua original dari Jepun, original Mugen kan? Original dari Jepun. Cuma macam eyelid ni saya ambil daripada Jepun jugalah. Tapi bukan brand Mugen lah. Ini saya rasa salah satu brand aksesori yang dari Jepun. Ya, Pasal kat Jepun dia sangat popular eyelid. eyelid. Kebanyakan kereta dia akan keluar eyelid. Ya, Dan saya pun sangat-sangat suka eyelid. Ya. Dia memang nampak dia garang lagi. Dia garang sikit. Macam mana dengan apa yang bonnet tu? Bonnet ni saya dapat daripada Afkat, daripada Jepun. Saya nak cakap pun brand apa saya tak pastilah. Tapi ada yang cakap kawan-kawan sumber lah. Mungkin dia cakap mungkin Feel atau mungkin brand lain pun saya tak boleh cakap. Tak jumpa dia punya lambang ke? Tak jumpa lambang dia. Sebab dia bawah dia dah cat hitam kan, dia dah spray hitam. Jadi kita pun tak nampak. Tapi ini original carbon. Original carbon. Okey, macam mana dengan side mirror? Kita Side nampak mirror, Garano side mirror. Side mirror ni kita dapat daripada body CF6. Okey. Dia sama je CF6, CF4, CL1. Ini Ganado original lah. Original. So dia punya motor semua jalan lagi lah. Jalan semua. Semua jalan. Okey, kita tengok bahagian belakang pula. Ya, Kita tengok dari belakang, nampak spoiler Mugen. Ini pun kira original ke apa? original ni original Mugen. Dari CF1 juga? CL1 punya. CL1 juga? Dia perbezaan dia lebih kurang dengan CVEK. Okey. Tapi perbezaan dia CL1 dia ada tapak hitam. Bermakna ini sebenarnya dia punya bracket dia sama dengan IK juga. Sama dengan IK, cuma CL1 dia ada cover ni. Ada plate. Dia untuk balance atau levelkan untuk body ni. Jadi spoiler ni kalau nak masuk ke IK pun boleh? Boleh. Sama saja. Ngam-ngam masuk Ngam masuk. Okey, lampu belakang pun dah tukar kan? Lampu belakang sudah. Ni CL1. CL1 ada dua version, satu biasa, satu smoke lah. Ni yang smoke ni. So ini kita lip model apa? Lip ini pun Mugen. Original Mugen. Lip belakang ni pun original Mugen.
So ini pun plug and play Ya, original. plug and play. Okey, kenapa awak masuk yang drag punya aksesori ni? Okey, ini last time my previous experience lah. Sebab saya dekat atas highway, saya ikut rapat Volkswagen Passat. Okey. Okey, masa tu speed lebih kurang 248 25 lah. Okey. Dan bumper saya tertanggal. Oh, pasal dia punya pressure kuat Ya, sangat. pressure kuat. Masa tu saya baru pasang bumper ni dengan lip ni. Okey. Jadi tertanggal dekat tengah highway. Tertanggal. Oi, first time saya dengar. First time, ya. Sebab tu bila saya fikir balik, ada sebab lah dia orang pasang ni. Lagi satu ni pun untuk nampak style sikit lah. Ada aksesori sikit lah. Tapi ada function dia lah. Memang ada function dia. Sekurang-kurangnya awak tahu function dia. Tahu function. Tak seperti kebanyakan orang pasang pun tak tahu apa benda tu. Orang pasang dia ikut aja kan. Jadi saya dah pernah ada pengalaman tu, jadi ada sebab lah sebenarnya. Ya. So macam mana dengan spoiler? Sebelum ni kalau ada masa awak dapat, memang Mugen spoiler ni ada ke tak ada? Masa saya dapat tak ada. Ni semua saya cari satu-satu. Saya dapat spoiler dengan lip depan dulu. Okey. Dan saya dapat side skirt dengan lip belakang. Dan saya dapat wheel arch. Saya kumpul satu-satu. Harga dia pun boleh tahan. Biasalah original Mugen kan. Ada beza tak awak tanpa pakai spoiler dengan pakai spoiler? Ada beza tak? Beza lah. Kalau biasa saya balik kampung, Mersing kan, kita cuba main cornering kan, memang ada beza lah pakai spoiler dia. Memang ada rasa lah. Rasa dekat belakang tu dia lebih ada Cengkam. Cengkam. Downforce. Downforce untuk belakang. Ya, betul. Kebanyakan orang pun sebenarnya tak tahu apa kegunaan spoiler. Sebab sebenarnya dia untuk downforce. Sebab saya pun ada masuk kereta ni dekat track Pasir Gudang untuk Sepang main track day lah. Tapi memang ada beza lah. Memang rasa lah. Okey Bu. Ya. Cerita pasal punya rim pula. Okey, rim saya memang pakai RE30 lah. Original Volt Racing. Original. Bagus. Sebab saya memang minat cutting pattern ni daripada dulu. Saya pakai banyak rim 15. RE30 15 tak kurang cantik lah. Bila 17 RE30 ni dia nampak memang ganas. And then dia lagi awak pakai endless caliper besar, dia lagi nampak kan? Nampak. Yes. Show off sikit lah. So apa spek ini rim? Ini spek ni 17 7.5 JJ dan offset dia 48. Wah, yelah Honda memang biasa pakai dia lebih yang offset yang banyak-banyak lah. Offset banyak-banyak. Okey, dia tak boleh pakai lebih kurang daripada 40 ke? Dia kalau kita masuk 45 dia terkeluar daripada body. Dah terkeluar Dah terkeluar. 45 dengan 48 dah terkeluar, dah rasa terkeluar. 48 dengan fender je. Okey. Jadi kalau bumping kuat boleh jejak lah. Walaupun dah guna arches pun terkeluar juga. Terkeluar juga. Jadi kita modified sikit lah arch dalam ni untuk bagikan rim boleh bila bumping dia masuk dalam. Dia boleh clearance lah. Clearance dia. Okey. Apa caliper dan floating disc yang awak gunakan? Caliper ni saya pakai endless lah, tapi saya dah repaint balik lah. Tapi original endless lah? Original lah, sebab datang pun memang dah teruk lah. Dah buruk, dia dah calar habis semua. Dapat second hand condition lah? Second hand condition lah. Okey. Nak beli baru mahal. Betul. Jadi saya dapat yang afkat, saya cuma repaint balik, recondition balik. Okey, dengan rotor original datang dengan ni caliper ke? Rotor saya dapat, tak pastilah, saya dapat daripada afkat Jepun lah. Cuma saya try fit ngam, jadi saya pakai lah. Tapi ini berapa diameter rotor ni? Diameter 330 mm. 330. So awak pun dengan caliper ni awak minimum awak boleh pakai 17 lah. 17, tapi 17 tengok rim macam ni pun saya terpaksa tambah spacer. Okey. Spacer 12 mm. Okey. Spacer complete start lah. Kena masuk 12 mm lagi lah. 12 mm ni. Kalau tak ada dia kena caliper lah. Kena caliper sangkut. Okey.